Salam Viral TV. Berita baru kami terima. Warisan calonkan bekas pengarah JPSM di Ranau. Ranau, bekas pengarah Jabatan Pembangunan Sumber Manusia, Marcos Sitten, 67, diumumkan sebagai calon parti warisan bagi kerusi Parlimen Ranau pada pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Perkara itu diumumkan oleh Presiden Warisan, Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiq Abdal semasa program jelajah Presiden di Dewan Pertubuhan Chun Chukung semalam. Marcos merupakan ketua bahagian warisan Ranau. Muhammad Syafi'i berharap warisan mampu meraih kejayaan di kerusi Parlimen Ranau dengan adanya sokongan rakyat. Ketika ini kawasan Parlimen itu disandang oleh Datuk Jonathan Yassin yang memenanginya atas tiket PKR pada PRU-14. Beliau bagaimanapun kemudiannya menyertai PPBM Bersatu pada tahun 2020. Muhammad Syafi'i juga turut memberitahu bahawa warisan kini disertai oleh ramai veteran politik di Semenanjung Malaysia termasuk mantan Setiausaha Agung Mike, mantan Speaker Dewan Undangan Negeri, Dun Perlis yang kini Ketua Perhubungan Warisan Perlis serta mantan Exco Agama di Kedah yang menjadi Ketua Perhubungan Warisan di Kedah. Menurutnya, orang UMNO, PKR dan DAP kini semua bergabung di bawah Parti Warisan di Semenanjung. Ketika warisan mendapat tempat di hati pemimpin politik di Semenanjung, pemimpin Sabah pula mengaitkan warisan dengan pendatang tanpa izin, PTI. Di Britain, orang India boleh dilantik sebagai presiden dan tidak pernah dengar orang putih bilang PTI, cuma di Sabah sahaja dilabel PTI. Jadi Maximus Datuk Seri dari Maximus Onkili, kalau tidak mahu kerjasama dengan saya, tidak apa tapi janganlah hina kami dalam warisan. Kita orang Sabah bah ini, katanya. Credit Borneo Today. Sekian info terkini dari kami Viral TV. Sekiranya anda rasa channel ini bermanfaat, jangan lupa share, like dan subscribe. Sampai jumpa lagi.